Assalamualaikum what's up guys, welcome back to my channel. Okay, lama dah aku tak buat video dalam YouTube channel ni. So hari ni kita nak buat balik lah kita punya YouTube channel. Sebab ya aku busy dengan kerja apa semua. So hari ni sempatlah nak buat satu video. Okay, jadilah tu. Okay, hari ni apa yang aku nak buat adalah nak unboxing sprocket dan juga rantai untuk LC135. Okay, so first aku nak unboxing sprocket lah. Sprocket ni aku baru beli dari Shopee. Okay, ni aku pilih jenama Diamond Racing. Kat sini dia tulis Japan Alloy Steel Sprocket Super Heavy Duty. Bawah ni dia tulis Long Lasting Japan Technology and also for racing motorcycle. Okay, ni bahagian belakang. Okay, tengok tu dia tulis apa? Diamond Steel 428. 428 ni jenis rantai yang aku ambil. Darab 36T. 36T ni adalah saiz poket ni lah. Saiz dia 36. Okay, yang ni untuk Yamaha. Boleh juga pakai untuk LC135 dan juga 125ZR. So yang ni aku akan pakai dekat motor LC aku lah, 125. Okay, warna gold lah guys. Okay, next kita pergi kat rantai. Okay, benda ni ramai yang tunggu-tunggu lah. Okay, rantai aku pilih jenama RKM bos. Okay, kat sini dia tulis Takasago Chain rantai motosikal GS428SB. Okay, apa yang aku dapat tahu lah, ada yang aku buat research dekat internet. Dia kata kalau berlainan motosikal, berlainan kotak warna chain ni. So maksudnya aku ada tengok dekat satu web page ni, website ni. Dia kata motor Kapcai yang tak silap aku 100cc ke bawah, dia punya kotak dia warna hitam kot. Untuk cc 125 ke atas, kotak dia warna kuning. Recommended lah. Yang ni apa yang dia punya apa, penulis dia beritahu lah. Dia recommend kotak warna kuning ni untuk 125cc ke atas. Okay. So macam motor aku 135LC 135cc. So aku ambil lah kotak warna kuning ni. So nama dia RKM. Okay, kat sini dia kepilkan sprocket depan. Aku ambil sprocket depan ni saiz 15. Okay, jenama Diamond juga. Okay, so kita unboxing rantai dia. Rantai dia pun aku pilih warna gold. Nice. Okay, rantai RKM. Ni dia punya atas dia. Atas ni aku suka part ni sebab bila kita letak chain loop dia atas ni, minyak chain tu, dia taklah nampak kesan sangat kalau kita ambil warna gold. Kalau kita ambil gold kat atas ni, mungkin atas tu akan nampak kotak lah. Dia akan jadi macam hitam-hitam sebab pelincir kan. So better ambil yang atas ni warna hitam, tapi dia gold. Kat sini pun boleh nampak dia punya apa, nut dia ni warna silver. Berat juga ah rantai dia. Ada satu lagi rantai jenis 415 punya. 415 boleh juga nak ambil, tapi aku tak sesuai kot untuk motor aku. Sebab 415 tu lebih pada motor yang dah upgrade spek tinggi untuk long. Aku nak pakai untuk long, untuk top. So ok lah. Okay, so insyaAllah esok aku akan pasang dekat motorku LC135 tu. So esok kita tengok macam mana. Okay guys, see you for your next video. Nice.